belah apa-apa dah bersepah. Apa tak apa, teruskan, teruskan. Try, try bangun, try bangun. Boleh, boleh, boleh. Try, try, try. Habis. Sampai ke? Rogan, Rogan. Alah. Aish. Sikit, sikit. Terus ya, terus ya, terus ya, jalan ya. Okey, dale. Okey. Ini 80. Okey, cuy. Thank you.
cakap dia naik sebelah. Ha, tak percaya. Boom.
Itu dia. Thank you.
jalannya tu susah. We'll be right back.
Ready?
Boleh? Nak? Atau repair je lah. Okay, dah selesai. Oh.
dalam tu. Aku ambil benda hilang dah tu. Tak cik kondol. Jangan kondol. Tak cik dah tu. Musan! Lalu es Thank you.
Khỏe. Lagi. Okay.